Gila, helmet kan nani, kurlaza boleh ini, arah hadri. Menteri baik saya kau. Gila, kurlaza supaya. Yes. Rotona ni, menteri baik ni. Natural neutral ni nih. Natural neutral. Mustahil menteri baik. Ini sengla sekolah loga sih, pintu gedung. Pasap, pasap loka. Oh. Hab jenai main kita ibu bapa kungri ni. Nih, bising tengah. Ab gari dan naya ye, satu kali switch siaw ni. Jat kamera kau ini sih. Nama ibu. Eh, bolong ikan saya kau. Hore. Mahare. Udia kali sih. Oi sih tu. Kakek itu argenda. Oh deh. Jadi kakek nak kena kini rumah. Isteri pun kakek sini kakek nak kini dia nak kena. Belar sih. Jadi paluan nak lagi kok. Tuh, Jibra, mana sih berkurang lagi? Oh. Hebat saya. Berapa siang mengilas ini? Yo. Hei, biar malih deng. Deh, mau jam perai? Mau jam perai? Zeng ni aku. Kau punya perai apa ya, bra? Kau dah hai sekolah sih norba. Oh, kakuma mana? Kakuma kira, marbun. Angun. Dah semenda. Oh, aku tahu nombor sih. Dah kamera kau lepas. Yes. Gabar apa kurung balance? Kaleng nak go. Gak terlambat. Oh, jono. Oh. Ini. Ibrani. Ibrani. Matani. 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 Gay, biar dia kau mesti. Hai Brani, lu nak apa Brani? Sila. Hei, malu apa bilai? Hai Brani, apa sih kuya? Dah, pin mesin, pin mesin lah, cuy. Hei, mah berlip ya? Yeah. Lu yang mesin kita dong, bawa pun lah mah. Mesin kita, main kita mesin. Main kita ni, naik mana sih berkonai dia? Ber. Mana? Mana sih berkonai dia? Jauh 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 jauh. Wah, apa jaga kerap kerap. Tinggal sekolah ke jaga sih. Kau cuma baca. Oh, main saya kau tak matona. Aku malah sini. Oh. Aku hendak di sini. Eh, mesti putus lah. Aku lejo nih. Eh, mana mana. Isi ke dalam bawah dah. Thank you.
गोसो जानाय मोजाङै लिरनो हानाय मोजाङै पास जानाय बिथांमोना बिदानि लागोन जायफोरा माने सान्दों आंहा देग्लाय मोजाङै मोजां अब्ला नोंथांमोना बोर हरथों बेखौनो आनां मोसायनाव आर'ज गाबनानै नोंथांमोन आहाजो गाखोगिरि आइ आफा बिदा बिनानाव गासिनिसिमबो बोर सासि हरबाय आरो हामबाय हरबाय आरो गोजोननाय बावहरबाय जोंहा हारिमु दिन्थिफुंनाय हाबा बोर बिदोलै जेब्रा दे जेब्राय बोर बिगासिनलै नै जोंना राफोरा एसे बोखोस्रोलायदों गाखोनो फेना एसे टाइट जादों खोमा एसे बोखोस्रोलायदों माने नै बेनो राफोद बो राफोद बा ओरै सिदा नहर अ थ थ गाखैदो आदा गाखैदो दसे रेस लादों नै र' ए गाखोलांगासिनो जाय बेयाव मोनसे मन्दिर दं मोननांगालाव मोनखाबाय जोंहा देनां गोदोनि बेखायनो गाखोथला र' ससेल' गाखोबाय गाखोगासिनो नै सेंग्रा सिख्ला बयबो नै इसोरबो मोननो लागाखौ मोनखाजोब्बाय दा गोदोनो गाखोखाबाय नै बेहा गोजौ थालै बेहा मन्दिर दं मोनसे दाबो सिगिन मोनाखै